Ini adalah sebahagian daripada inisiatif tanggungjawab sosial korporat yang dijalankan oleh pihak peka dalam membantu insan yang memerlukan. Pada hari ini, untuk bersama-sama peka bagi melawat para pesakit kanak-kanak yang menghidapi kanser. Di samping kanak-kanak ini masih dalam hospital, kita akan berikan sedikit contribution dan menceriakan mereka yang ada di sini. Put your hands up. Okay. Oh, okay. You give me five. Good boy. Walaupun baru tu, walaupun dalam perkara tu.